Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat, ibu ayah, abang kakak yang dihormati, video ini hamba akan cuba berkongsi dengan sahabat-sahabat, tuan-tuan, puan-puan, mengenai asal-usul pokok Christmas. Dalam dunia ni, tiba je perayaan Hari Natal, setiap orang daripada kanak-kanak sampailah kepada warga emas tahu jika ada pokok Christmas mula dihiasi di tempat-tempat awam, di rumah-rumah, di kalangan para pengikut ajaran Kristian. Kita juga akan tahu bahawa perayaan Christmas telah pun dekat pada setiap 25 hari bulan Disember. Okey, tetapi dari manakah asal-usul pohon Christmas? Kenapa ia dikaitkan sebagai salah satu komponen penting dalam perayaan Christmas? Dan apakah kaitannya kepada Nabi Isa alaihissalam dengan pohon Christmas? Apakah asal usul dia dan mengapa di dalam agama Kristian sendiri ada yang menolak tentang pohon Christmas ini? Bagi contoh, video yang hamba kongsikan ini daripada seorang pastor bernama Pastor Gino Jennings. Video ini bertajuk Christmas is off the devil. Kita saksikan dahulu. Slide it on out, brother. Slide it out. Slide it right there. Right there. Just right there is good enough. This is in some of y'all church. That's right. Thank God for television. This is in some of y'all church. This is in some of y'all homes. That's right. Now, your pastor is telling you Jesus' birthday is coming on the 25th. Amen. Your pastor is a liar. Bible ain't never said. Jadi, sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan, pastor ini sendiri berkata, anda boleh saksikan, anda juga mungkin kalau tidak faham bahasa Inggeris boleh gunakan terjemahan bahasa yang terdapat di sosial media anda. Beliau sendiri berkata, dan beliau juga seorang padri ataupun pastor yang sering berkhutbah di banyak gereja-gereja. Jadi saksikan lagi sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan. Jesus was born December 25th. Not only is your pastor a liar, your mama. That's right. You talking about my mama? Your mama. Amen. Your daddy. Children, there is no Santa Claus. Your mama or your daddy bought them presents. There is no Santa Claus. And ain't no man 400 or 500 pounds coming down your chimney and live and talk about it. Not today. Stop lying. This is heathenism. This is paganism. That's right. This ain't got nothing to do with God. That's right. Okay, sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan, jadi kita tengok dari manakah berasalnya pohon Christmas. Dari manakah berasal pohon Christmas? Jadi dalam banyak analisa mengenai perkara ini yang hamba melakukan kajian, meneliti, jadi banyak pendapat-pendapat terutama dari orang-orang reformis Kristian sendiri yang berkata pohon Christmas ini berasalnya, tuan-tuan dan puan-puan, adalah daripada masyarakat Jerman. Dan masyarakat Jerman pula, mereka mengambil konsep pohon Christmas ini
daripada masyarakat Rom, iaitu sewaktu pemerintahan Romawi ataupun Rom. Ya. Jadi masyarakat Rom pula mereka mengambil amalan pohon Krismas ini daripada kerajaan Babylon, Babylon, Namrud dan Mesir. Jadi ada pengkajian-pengkajian oleh orang-orang yang pakar. Mereka berkata kaitan pokok Krismas ini mendedahkan bahawa ia adalah pada zaman Empire Babylon, yang mana sebenarnya pokok-pokok hijau yang malar, yang menjalar pada tunggul-tunggul pokok kayu yang telah mati, telah digunakan untuk menghiasi rumah-rumah mereka pada zaman Empire Babylon. Kerana tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya pokok-pokok ini adalah melambangkan kepada anak Namrud yang bernama Tammuz. Manakala pokok yang mati itu pula, ia melambangkan kepada Raja Namrud yang mati. Kerana ini adalah kepercayaan pagan masyarakat Babylon pada waktu itu, yang membawa maksud yang membawa maksud kepada mereka, orang-orang Babylon, roh anak Namrud ini, iaitu roh Namrud, dia menjelma semula masuk ke dalam jasad anaknya yang bernama Raja Tammuz. Jadi apabila masyarakat Kristen mengambil replika-replika pokok Krismas, dimasukkan ke dalam rumah dan mereka menghiasinya dengan berbagai jenis hiasan, ada yang tak lampu, ada tak bintang, macam-macam. Sebenarnya ia adalah simbolik kepada tunggul mati untuk memperingati kematian Namrud. Manakala hiasan-hiasan yang merupakan gantung-gantungan, kadang-kadang ada macam-macam tongkat, ada kotak-kotak, ada bola-bola lah, macam-macam tuan-tuan, menggantikan pokok malar hijau yang membawa perlembagaan pemujaan kepada Tammuz, anak Namrud. Okey, sambung lagi. Jeremiah, real quick, let me read it. Jeremiah 10, we'll start at verse 1. Come on, sir. Hear ye the word which the Lord speaketh unto you, O house of Israel. Hear ye the word of the Lord that's coming to you now, Dover, Delaware, and the world. Thus saith the Lord. Thus saith Geno Jennings. Thus saith the Lord. You hear this now? You've got to be a hypocrite to go back to your church tomorrow. You've got to be a child of hell. When you go back home tonight, when you drive up to your house and see it all lit up and that fake manger got down there, hey, tell me, who's that little dirty, ugly baby you got on your lawn? Who's that dirty, ugly plastic baby you got on your lawn? Amen. And on your church grounds? Amen. Now, you may be ignorant, but do you know when you got a baby and you claim it's Jesus, you blaspheme? That's right. Because Jesus Christ is God, and God said, make no image of me. Who told you? See, that's blaspheme. Why is it, Pastor Jennings? God ain't no baby. That's right. Okay, sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan, jadi begitulah sedikit yang hamba berkongsi. Nanti yang akan sertakan link daripada channel YouTube Tony Harbin. Beliau yang berkongsi video daripada Pastor Geno Jennings ini, yang bertajuk Christmas is of the Devil. Okey, sedikit yang berkongsikan sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan. Video ini bukan bertujuan menyebarkan kebencian atau apa, tidak, tetapi sekadar satu teologi in religion, iaitu perbandingan agama-agama samawi dalam dunia. Hamba tidak menyebar kebencian, tidak, tetapi ini sebagai satu informasi kepada orang Islam, satu informasi kepada orang Islam sahaja. Mereka
tetapkan berpegang kepada kepercayaan mereka. Kita tetap berpegang kepada kepercayaan kita, kepada syariat kita, tauhid kita, tasawuf, hakikat makrifat kita. Jadi kenyataannya sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan, yang disampaikan oleh banyak pengkaji-pengkaji, profesor-profesor yang lebih lama dahulu mengkaji hal sebegini, membuktikan pokok Krismas itu sendiri bukanlah berasal daripada amalan yang ada dalam Injil. Sebagaimana anda boleh lihat tadi, Pastor Jennings ini berkata dalam Injil tidak ada disebutkan berkaitan pohon-pohon Krismas. Jadi ia adalah rekaan semata-mata. Tetapi yang menghairankan, penggunaan pokok Krismas ini adalah ritual yang diadaptasi daripada zaman era kerajaan Namrud Babylon, iaitu juga daripada penyembahan kepada Raja Namrud yang wujud sebelum ada era Romawi itu lagi. Dan ini sebenarnya membuktikan bahawa pengaruh Namrud, Namrud ni dia agama dia paganism, tuan-tuan, adalah sangat kuat dan sangat kukuh. Walaupun kerajaan Namrud ini telah hancur beribu tahun yang dahulu. Jadi apa-apapun, ini sekadar sebuah perkongsian untuk mengajak kita melihat perbandingan agama dan mengajak anda berfikir, berfikir dengan lebih jelas. Apa-apapun, banyakkan berselawat, banyakkan berzikir kepada Allah, jangan tinggal solat. Sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan, insyaAllah mudah-mudahan kita hiduplah di dalam limpahan rahmat, kasih sayang, keredaan, keberkatan daripada Allah SWT. InsyaAllah jumpa lagi pada video akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.